Untuk orang yang ada masalah berkaitan sistem pernafasan, video ini untuk awak. Masalah berkaitan sistem pernafasan biasanya adalah asma, batuk yang berpanjangan, resdung dan juga sesama yang lama. Anda boleh cuba suplemen ini, Tiger Milk Mushroom. Kajian menunjukkan Tiger Milk Mushroom ni sangat membantu untuk mengurangkan keradangan pada kawasan salur pernafasan dan juga paru-paru. Selain itu, Tiger Milk Mushroom ni juga membantu untuk meningkatkan sistem imuniti badan kita terhadap jangkitan bakteria dan juga virus. Untuk cara pengambilan, boleh ambil 1 atau 2 biji dalam sehari. Ingat, Tiger Milk Mushroom ni membantu untuk masalah berkaitan asma, resedung, batuk yang berpanjangan dan sesama yang lama. Jangan lupa follow Kak Nurul untuk tip-tip kesihatan yang lebih banyak lagi.